السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبد الله تعالى ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته ومن دعا بدعوته ومن نهج نهجه الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا وقنا عذاب النار اللهم امين اما بعد الحمد لله Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpah kurnianya. Pada malam yang berbahagia ini, malam Sabtu minggu yang kedua bulan April 2017. Kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk sama-sama kita kembali bertemu dalam kuliah bulanan bersama kitab Idaman Penuntut juzuk yang ketiga yang kita bincangkan berkaitan hukum hakam kanun jenayah syar'iyah dan tuan dan puan sekalian insya-Allah taala malam ni kita akan sambung semula bacaan kita pada muka surat ha? 28 muka surat 28. Sampai tak mana? Lah. Ada pun dia. Baik, tentu uh, apa sekalian. Muka 28 yang jawi dan rumi sopal kot. No? Iaitu sambung pada kata guru kita yang mulia rahimahullahu ta'ala. Atas sekali nah belah kanan tu ta ataupun ta adapun diah pada membunuh yang menyerupai sengaja termasuk ke dalam kumpulan diah yang ringan ringan dari dua segi dari dua sudut Oh tu. Ah, ha, saya ikut tentu, tuan Tentu. Ha. Kemudian dia kena bunuh orang perempuan. Ah, ha, situ tu. Hmm. Nah. <tuh. <tuh.> tak apa tuan muslimin. Gaya tu macam hak atas pun tak apa pu, ingat lagi tu. Gaya tu. Nak pindah apa macam payah. Nah, tak apalah kita pindah. Nanti nak periksa atau ulang kaji balik. Baik, tuan-tuan apa sekalian? Ha. Sikit je pindah bawah tu. noh, Tang perenggan yang dia kata, kemudian dia kerana membunuh orang perempuan. Atau khunsa. Separuh dia orang laki-laki titik maka dia membunuh orang perempuan yang merdeka lagi muslimah dalam kes pada bunuh yang sengaja ataupun bunuh yang menyerupai sengaja bunuh sengaja kita panggil qatlu al-amdi bunuh dengan niat Bunuh menyerupai sengaja kitabuh namanya Shibhul Amdi. Bunuh yang nak sopa sengaja. Niat ada nah, nak buat kawan tu. Tapi alat bukan alat yang adatnya membunuh. Tetapi dengan izin Allah Ta'ala mati juga kawan tu. Contoh pulah telinga. Geram kawan tadi pulah telinga faham tak? Masa pulah telinga tu geram tak? niat nak buat kawan tu tak? Ha, niat nak pulas linga dan tuan dan pulas linga ada kata tak mati tiba-tiba nak jadi cerita faham ha, pulas linga tuan lepas tu dia rebah jatuh itu mati puncanya pulas linga jadi yang tu dia panggil bunuh shibhul amdi bunuh yang nak sibih-sibih yang nak sama macam sengaja dia tak dia ada niat tapi alat saja, bukan alat yang membunuh. Kalau dia niat nak buat kawan tu, dia guna pisau, senjata, bunuh mati kawan tu. Itu dia panggil bunuh sengaja. No? tak apa. Bunuh sengaja hukumnya kesas. Bunuh yang tak, bunuh yang serupa sengaja, dia bukan kes kesas. Nah, dia bukan kes hukum mati. Nah, tuan-tuan Tak apa. Patah balik. Kalau perempuan yang dibunuh. Perempuan tu lah merdeka. Bukan hamba abdi. Dan perempuan tu pula muslimat. Bukan kafir zimmi. Dalam kes bunuh dengan sengaja. Atau menyerupai sengaja. Diahnya ialah 50 ekor unta. 50 ekor unta lima belas daripadanya unta yang bernama Hiqqah lima belas bernama Jaz'ah dan dua puluh bernama Khalifah Khalifah dan tuan itu nah istilah kepada tiga umur unta yang berbeza tak apalah jadi sebelum kita panjang cerita, kita kena haba'u tajuk kita. Nah, iaitu Ad-Diyah. Tentuan, daripada kita ada kaji mata kelipuan kelipuan, kita buka muka surat tujuh. Faham tak? Ada mata, ada akad kenin dan tanpa dia ni, buka muka surat tujuh. Nah, fikir pun tak teruk. Diyah dan tanpa, ialah ganti rugi ganti daripada hukuman qisas itu makna dia bahasa tersebut sebagai apa tuan, pampasan pampasan kih bunuh baik standard pampasan kih bunuh ganti qisas ialah 100 ekor unta kih bunuh dengan sengaja yang ada qisas pembunuh tetap kena bayar satu ekor unta. Kih bunuh yang serupa sengaja. Ataupun bunuh yang tanpa niat. Dengan ataupun tanpa niat. Tetap satu ekor unta. Itu dia punya angka. Nah standarnya kih bunuh ni. Dia punya pampasan. Rupa-rupanya. ...100 ekor unta tuan. Untuk golongan macam kami sahaja. Eh, kami tu siapa? Lelaki. Merdeka dan muslim. Ustaz pasal apa kata lagu tu, kerana orang perempuan nilainya separuh. Faham? Orang perempuan macam belakang-belakang tu, muslimat tu. Merdeka kan hamba belakang. Hamba mereka anak bukan hamba abdi. Ha, Muslimat dan bukan hamba abdi. Kalau dibunuh dengan sengaja, faham tak? Laki geram ke mana apa? Contoh, cekik ha, ceket sampai mati. Nah, jadi tuan bini tu mati, laki bunuh. Laki bunuh bini, kena kisah tak? Anak bunuh pak tak kena kisah. Anak bunuh pak tak kena kisah silap. Pak bunuh anak tak kena qisas. Terbalik saya apa? Anak bunuh pak kena qisas. Pak bunuh anak tak kena qisas. Itu keadilan. Tapi soalan saya tadi ialah lagu mana kalau tok laki bunuh tok bini? Bukan tok laki itulah. Faham orang Terengganu cakap lagu tu. Kalau laki bunuh bini kena qisas ke tak? Jawabnya kena. Kena. Walaupun bini itu perantara kepada adanya anak pak. Yang sekiranya bapa tu bunuh anak, kan? Bapa bunuh anak yang anak itu nak ada mai mesti melalui bini tadi. Kalau pak bunuh anak, pak tak kena kesas. Tapi kalau suami bunuh lelaki bini dia, yang bini itu adalah mak kepada anak dia. Dia kira kena kesas tak apalah fahamlah dan yang saya nak bagi tahu tuan-tuan bahawa diyah perempuan ini kalau dibunuh dengan sengaja ataupun serupa sengaja nilainya sebanyak khamsuna Lima 50 ekor unta faham mudah orang perempuan nilai dia separuh orang lelaki no dalam semua bab. Ha, tentu lah kalau cek balik segi hikmah syariat, ustaz pasal apa perempuan ni kalau dibunuh dengan sengaja pampasan kena bayar 50 ekor unta. Pasal apa hak lelaki 100 ekor? Kan nilai perempuan ni separuh ustaz. Lagu mana? Hak beranak perempuan. Contoh. Nah. yang masak di rumah perempuan. No, yang duk basuh kain baju di rumah biasanya perempuan. Tiba-tiba dalam bab diah ni pampasan ganti rugi ke bunuh. Kalau perempuan tu dibunuh nilainya 50 ekor unta. Kalau orang lelaki 100 ekor unta. Uish ustaz sekali ganda ni. Kau tengok tanya ambil tuan tanggungjawab. Suami atau lelaki dibeban atasnya untuk cari nafkah. Bini tak gaduh. Itu lambat nafkah full fully ya. tanggungjawab nafkah ni untuk isteri dan anak-anak ni suami dan bapa bukan ibu dan isteri. Walaupun isteri tu kerja besar sekalipun tanggungjawab tentuan atas suami yang miskin untuk sara isteri dia. No. Kalau lelaki tentuan duit tak ada, tak bagi nafkah pada bini yang wajib dosa. Isteri yang kaya raya tak bagi sekupang kat laki. Nah, laki izah tak biasa. Sebab bukan nafkah. Rupanya nilai laki tu besar, tinggi pertamanya kerana dia dibebankan dengan cari nafkah. Yang kedua, orang lelaki dengan perempuan tuan, separuh nilai kerana segi ibadat. Ibadat, orang lelaki kalau semai yang lima tu non-stop. Tanpa cuti. Betul tak? Ha, terbeban lagi lah. Tapi kalau perempuan dia ada juga nah, time rehat. Tujuh hari ke, enam hari ke. Nak kena kaya lima belas hari sebulan. Noh, rehat. Tak kena semayang, tuan-tuan bos -tuan kalian. Ina kata, orang lelaki ni tak ibadat dia lebih... Tak mana semayang tu lah. No? Ha, tak noh kata tentuan ada cuti. Tak boleh pun cuti. Nah, cuti-cuti umum pun dia kena semayang juga. Kata bila tambah. Tahun ni terkejut tuan cuti baru. Cuti pertabalan yang tuan agung. Dua empat bulan. Siap bang, siap lah. Dan kebetulan dua empat bulan kedah ambil cuti israq merah. Dia ganti pula hari selasa. Faham? Sebab cuti tak ada mengajak orang pakat, orang pakat mudah faham cuma ustaz siang salah ustaz berapa? apa 23 mengaji ah hak tu ah 23 kerja nampak guna ustaz jumaat cuti sabtu cuti isnin cuti selasa cuti ahad tu nampak lagu mana ada yang berdoa cuti peristiwa macam lah doa baik tak apalah baikilah walaupun cuti umum tuan tetap kena sembahyang orang lelaki tuan tak ada istilah rehat semayang mesti semayang lima waktu full sebulan Perempuan ada juga selang-selang nampak tak ni bermaksud bebanan ibadat atau lelaki lebih dan aku tiba-tiba tang nilai pampasan perempuan 50 ekor kontol lagi 100 orang buat mana aci mana aci mana aci tang tu dia kata mana aci orang lelaki 100, 100 ekor kami 50 lah mana aci oh Tang semayang sebulan tujuh hari cuti, tak, dia tak kata apa. Abang-abang semayang -abang, -abang main subuh lewat dah. Cek tak apa, cik cuti. Haa, hak tu dia tak kira pula. Faham tak? Laki pun tak kata pun, mana cik. Hang tujuh hari cuti sebulan, aku dok serik. Tak nak beri pun aku tu. Nah, tiba-tiba perempuan nak beri atas nama dia, dia lima puluh ekor unta. Suaminya seratus ekor unta, di segi nilai. Tak perlu biri, ya. Atas bebanan. Yang ketiga tuan, -tuan lebih lelaki daripada perempuan. Tang Tanggungjawab sebagai khalifah. Tugas memakmurkan dunia ni dengan syariat ialah tugas diwajibkan atas lelaki. Bukan atas perempuan. Jatuh bangun syariat orang lelaki, bukan orang perempuan. Bahkan Nabi pun sebut Nah tak akan berjaya satu kumpulan manusia yang melantik perempuan jadi ketua mereka. Lan yufriha qaumun walau amruhun amruhum imra'atan. Saya cuba dua habaq ni supaya orang puan faham sedaklah sikit. Ha, nah. Orang oh, lelaki pun kena tahu nilai dia. Nah. Iaitu nilai lelaki tu nilai khalifah. Dan Nabi kata tak akan berjaya Land tidak akan berjaya Satu komuniti Satu organisasi Satu Tentuan Kumpulan manusia Sama ada jumlah tu besar ataupun kecil Negeri ataupun negara Apabila Mereka melantik perempuan di atas Pasal apa Ustaz? Meng mentadbir mengurus dengan akal kalau mengurus mentadbir dengan emosi lingkup negara lingkup rakyat faham ke tak ni ustaz nak habaq lagu mana orang puan emosi lebih daripada akal orang lelaki tuan walaupun mengaji tak cerdik tapi akal dia panjang juga maaf sebutlah nah muslimat yang kecil hati nah yang kecil hati muslimin jangan act lah pula Nah, tak ada apa sih hebat ni benda yang betul saja. <tuh> Muslimin jangan eh, perempuan pun jangan kecil hati. Sebab itu tuan, mana jatuh bangun agama ni atas lelaki bukan perempuan. Justru layaklah nilai paling lebih tinggi. Perempuan tu rendah sedikit. Faham tak saya apa? Saya ada ulah nak bagi faham. Kata, oi patut pun pampasan kih bunuh. Kalau perempuan tu mangsa bunuh, kan nilainya 50 ekor unta tapi kalau lelaki 100 ekor unta separuh kerana tanggungjawab bebanan tentuan nah tanggung dan sebagainya semua atas lelaki clear saya dah no? baik itu dah tiga alasan mudah saya bagi kenapa nilai lelaki lebih lebih tinggi daripada perempuan kalau nikah pun tuan-tuan sekalian kalau nikah pun Nah, akad nikah antara yang wajib diberi ialah mas kahwin. Mas kahwin bukan rukun nikah, tapi dia wajib bagi kerana akad nikah yang sah dan khulwah yang sahihah. Clear cakap tu. Siapa nak kena bagi? lelaki kau perempuan Ha. Mas kahwin. Saya hamilah saya buat, bini saya bagi mas kahwin kat saya. Saya sekupang tak bagi. Ikut mana? Berhutang. Mana berhutang nak kan banyak juga. Jalan nak menikah tu lupa boleh bayi mengaji. Tak ada nak kerja apa ni. Habis sana duk gedik nak menikah. Saya tak mau lagi. Saya kata menikah boleh pi duit tak ada apa guna. Tak apa tak apa. Mi duit saya saya bayar mas kahwin. Perempuan tu kata. Nanti biar balik Berhutang maknanya suami tu banyak juga. Cuma berhutang dulu. No? Tak akan berlaku tuan mas kahwin perempuan bagi. Melainkan di India adalah adat. Nah, perempuan bagi mas kahwin kat lelaki. Tuan-tuan bos -tuan, sekalian. Ha. Jadi banyak dah orang dapat ringan ni dalam dunia ni. Nah, makan peri, minum peri, rumah peri dia dah. Baju peri. <tuh -tuh. Pasal tak ni orang buat sebab ni? Pasal tak? Peri pa tak kena beli GST pa semua. Betul lah. Tapi lelaki tu yang beli bagi makan peri, minum peri, baju peri, macam ni? Rumah peri, kereta peri. Hmm. Semayang pun cuti sebulan tujuh hari. Nikah tentuan. Nah, bila lelaki botak kepala. Bini tentuan tuan rambut merah menyala. Pasal apa ustaz? Dia boleh makan, dia boleh beli inai yang lelaki, duduk garut. Cari duit tak mana botak kepala. Nah, abang kata, perempuan dapat banyak dah. Maka tiba-tiba lelaki tuan dibunuh dengan sengaja ataupun serupa sengaja maka nilai lelaki tu 100 ekor unta. Umpan boleh terima tak saya hebat ni? Boleh terima tak? Ha, kalau boleh terima, boleh bincang RU355. Ha, kalau umpan belakang kata, Ustaz tak adil, maknanya jangan ada bincang lagi lah. RU355 takut di fitnah. Ini hukum Tuhan. Faham ke dah? Baik, tuan-tuan puan sekalian. Dan berat lagi orang lelaki tuan pada perempuan tu, nak sebut. Takdir kata lah. Nikah seorang dia tanggung, nikah dua pun dia tanggung semua, nikah tiga, empat pun dia kena tanggung semua. Betul tak? Tidak, boleh belum? Jadi nah abang kata bebanan itu. Allah Ta'ala melebihkan lelaki di segi nilai pampasan bunuh kerana dia lebih banyak bertanggungjawab semasa duk atas dunia ni sebagai manusia dan sebagai hamba Allah Azza wa Jalla baik tuan-tuan dan puan tuan -tuan sekalian jadi kita dah buat satu cerita dan contoh yang kita dah faham bahawa perempuan yang muslimah yang merdeka sekiranya dibunuh dengan sengaja oleh pembunuh yang jahat maka untuk dia atau untuk waris dia mendapat sebanyak 50 ekor unta. Dan unta tu ustaz unta umur berapa? Ha 15 ekor yang hiqqah. 15 ekor yang hiqqah tuan-tuan dan sekalian. Hiqqah ni umur berapa? Kemudian jizah lima belah ekor dan dua puluh ekor bernama kalipah. yang masuk enam tahun, yang masuk lima tahun dan yang langkah pergi 4 tahun itu tuan-tuan namanya Hiqah unta yang dah genap lima pergi ke enam tahun Jizah yang genap empat langkah pergi lima tahun yang Khalifah pula yang genap tiga langkah empat tahun fahamlah ha, tuan-tuan, jadi setakat itu. Baik, dan pada bunuh dengan tersalah ialah sepuluh unta sahaja yang bernama Bintu Mahadhin, sepuluh Bintu Labunin dan sepuluh Ibnu Labunin, sepuluh Hiqah dan sepuluh Jizah. Okey, ikut sakat tu lah. Ustaz, yang atas tadi tu, itu bunuh sengaja ataupun sopa sengaja kan? Diahnya agak berat. Agak berat. 50 ekor unta, dia bagi tiga umur saja. Iaitu pertama, hikah. Yang kedua, jizah. Yang ketiga, kalipah. Kelihatan. Ustaz kalau perempuan tu pula, muslimat yang merdeka dibunuh tanpa niat. Dibunuh secara tersalah dia panggil. Nah, tanpa niat. Pampasannya berapa Ustaz? 50 ekor juga. Tetapi, jangan lupa. Ingat, jangan lupa. Bunuh tanpa sengaja. Bunuh tanpa niat. Dia pampasan tu ringan. Ringan. Ringan tak mana? Bukan tang angka unta. Tetap 50. Ringan tang nilai. Nilai apa Ustaz? Nilai unta tu. Maka unta yang 50 ekor tu tuan-tuan nak bagi ringan. Tengoklah dia bahagi lagu mana. Nombor 1 10 ekor unta yang namanya bintu Makhad. Kemudian 10 bintu Labun. Kemudian 10 Ibnu Labun. 10 Hiqah dan 10 Jizah. Tentuan bos sekalian. Tuan, ya, tuan buka balik buka surat sebelum lah. Tengok. Bintu Makhak tu umur berapa? Yang pentingnya anak unta betina. Bintu Labun. Nah. Umur berapa? Dan tuan-tuan pun -tuan sekalian. Ibnu Labun tu. Ialah anak unta yang jantan. Bintu anak unta betina. Ibnu anak unta jantan. Nah. Tuan-tuan. Ha, tuan -tuan, Kau sepuluh dan 10 jizah. Titik setakat tu. Ada soalan tak? Yang berkaitan. Ada soalan yang berkaitan. Baik, kalau tak ada, kita turun tuan. Nah, kau habis cepat-cepat sikit. -cepat. Dalam kitab-kitab fiqah, ada menyebut, dia orang Islam, membunuh orang Yahudi atau Nasrani ialah satu per tiga dia orang Islam dengan bagi elok dengan bagi elok ulang dalam kitab-kitab fiqah ada menyebutkan bahawa dia orang Islam yang membunuh ahli kitab Yahudi dan Nasrani yang disebut sebagai kafir zimmi yang depa tuan tunduk pada kerajaan Islam akor pada pemerintah Islam membayar jizyah cukai kepala tahunan maka puak ni dipanggil sebagai kafir zimmi yang ahli kitab ialah satu per tiga dia orang Islam faham tak? Ui ustaz Maknanya kalau orang Islam bunuh orang Yahudi, salah lah Ustaz? Salah. Tanpa sebab, salah. Habis itu Ustaz, ada pampasan tak? Ada. Ustaz Yahudi ni, hak kena bunuh ni, berapa nilainya? Satu per tiga, dia orang Islam. Baca. Tidak kurang daripada tiga puluh tiga ekor dan satu per tiga untah. Tentuan, Tiga puluh tiga satu per tiga unta tu main mana? Ustaz kalau Yahudi tu kena bunuh dengan niat kan? Nak kena banyak pasal pasal berapa? Jawabnya tiga puluh tiga ekor dan satu per tiga topak. Faham tak? Lalu orang tengok Ustaz hat tiga per tiga ekor per satu. Tiga per tiga ekor tambah lagi satu per tiga tu main mana? Itulah satu per tiga. Dia beritahu satu ekor tu lah. Ambil kalkulator tengok. Nah, satu ekor bahagi dengan tiga dapat apa? 33.3 3. Lagu tu ah. Ha. Ustaz Jadi Yahudi ni kira tak boleh bunuh. Ha? Huh? Uh, tak boleh huh? tu yang kena banyak pembahasan kalau bunuh dia contoh baca lagi manakala dia orang majusi yang ada perlindungan dia panggil apa tuan-tuan dan -tuan puan-puan -tuan mustaman tulis sikit mustaman bukan mustaman tu ayat mustaman mim sin ta alif hamzah cokoh di atas mimnun musta'manun tulihlah kita dah bang rajawi tulih rumi bunyi serupa sudah mim sin ta alif hamzah atas mim nun tulih rumi tak apalah bunyi serupa sudah sebutannya musta'manun musta'man ni apa ustaz maknanya kafia yang ada pas perlancongan atau pas perlindungan contoh zaman la terjemah mai tempat kita visa Paz bekerja. Paz Paz, pas Paz Paz bekerja pas pelancong pas pas apa pas pas pelancong pas bekerja pas belajar ha itu dia panggil musta'man baik manakala dia orang majusi yakni kafir yang majusi tentuan majusi ni bukan ahli kitab noh ini dia panggil geng-geng agama bumi. Oi, oh, geng apa agama bumi? Agama bumi. Kok mana tuan? Maknanya agama yang manusia rikah. Nah, bukan agama langit. Yahudi, ahli kitab. Nasrani, ahli kitab. Depa ni, kalau tak menyeleweng, dia panggil geng-geng agama langit. Bukan Yahpin. Yahpin asin. Nah. Maknanya mereka ni agama yang berunsurkan wahyu. Yang turun daripada Allah Azza wa Jal melalui Jibril Salam Maka tuan-tuan kita ni orang Islam ikut Nabi Muhammad. Pengikut Nabi Musa, kitabnya ialah Taurah. Pengikut Nabi Isa, kitab namanya Injil. Zabur, Suhuf Nabi Ibrahim dan sebagainya. Ini dia panggil geng-geng agama langit. Ha, lagu itu. Langit dengan maksud simbolnya ialah wahyu. Lain pada tuan-tuan sekalian, -tuan dia panggil agama wad'i. Wad'i mana apa? Perletakan otak manusia. Maka antaranya ialah majusi. Tentuan, -tentuan majusi antara terbeza dengan orang lain, dia pasien sembah api. Majus. Nah, depan ni pasien sembah api. Orang Persian, dia orang Persian. Asalnya kau belah-belah tu lah, geng-geng Persian ni. ada semua api ni, tuan-tuan. Majusi. Tak apa, tak apa. Faham dah. Ha. Tahu tak semua api? Mereka jadikan tuan api tu sebagai Tuhan mereka. Sebab bagi mereka, api tu tuan-tuan ada kekuatan. Ada main power dia. Tak mana dengan sebab api, kita makan pun senang. Kita nak berjalan pun senang. Awak cahaya, suluh. Itu ya. Dia nampak tang api itu ada power dia. Maka api itu menyuluh kehidupan. Maka faham mudahnya api itu ada kuasa. Maka dia pun tuan menganggap api itu sebagai sembahan dia. Baik. Jadi, majusi tuan-tuan sekalian. Yang semua api ini depa ni kalau masuk negara orang Islam ha dengar bagi elok geng-geng majusi hak semua api ni, tuan lah ada lagi noh secara spontan ataupun memang sengaja ataupun dengan ada dia punya method tuan, -tuan di Afrika ada ha, hai pesyen lungguk ungu api ni cucunya ada pusing-pusing ungung api nah ha, kalau dalam mantera-mantera apa ni noh ha, iaitu sebahagian daripada makna majusi dan kalaulah puak-puak majusi ni tuan-tuan sekalian, -tuan -tuan, contohlah, contoh main nak mengaji di Malaysia ni. Nah, masuk universiti awam lah contoh. Dapatlah pas belajar. Dengan pas tuan dapatlah bisa belajar. Ataupun main kerja sini. Main bola ke apa-apa. Dapat pas bekerja. Faham tak ni? Hmm. Jadi, tuan-tuan bos -tuan -tuan kalian, dia tu dengan ada pas tadi visa sebagainya, dia panggil majusi yang ada perlindungan. Dan dia ni, tuan-tuan bos -tuan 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 kalian, kalau dibunuh oleh orang Islam sekalipun, dia untuk dia tu, nilai berapa Ustaz? 2 per 3 daripada 10 dia orang Islam apa <tid> dia dia nilai majusi yang kena bunuh dengan niat ialah dua per tiga dua per tiga daripada sepuluh dia orang islam maknanya daripada sepuluh ekor dia orang islam ish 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 berapa ustaz? iaitu tidak kurang daripada enam ekor dan dua per tiga untah kita tengok atas kertas pun tahu dah. Majusi tuan, semua api, kompom sesat. Yahudi, ahli kitab. Walaupun dia menyeleweng, cerita lah. Nasrani ahli kitab. Kalau Nasrani tu ahli kitab, dibunuh dengan niat, nilai pampasan ialah 3 3 ekor unta. Kalau majusi tuan, 2 per 3, bukan 2 per 3 pada 1 eh. 2 per 3 pada 10 ekor. Haa, lagu tu. Ni, kita ni, orang lelaki ni, muslim tentuan, yang bukan abdi ni, nilai kita seratus ekor unta. Yang kena bunuh lah ni bukan muslim, majusi. Faham? Maka nilai pampasannya ialah apa? Dua per tiga. Daripada berapa? Daripada sepuluh ekor unta. Haa. Faham tak ni? Jadi berapa ustaz? Dua per tiga dari sepuluh jawabnya enam ekor dan top up lagi dua per tiga unta Betul lah ustaz unta nak kerak tiga lah guna bukan cerita kerak tiga kerak dua baca nilai banyak pampasan boleh dengan krimah nilai tuan-tuan bos -tuan. ini sepakat ulama' yang kita bincang dah sebelum ni tuan-tuan bos -tuan, sekalian hmm. Tuh. Baca sikit nota kaki nombor satu Saya bersebut ni eh, tentu tak kata apa Tentuan nampak macam ok, eh. nampak elak eh. Tak nampak macam nak kontra Iaitu Majusi masuk belajar Main negara kita Malaysia Dapat pas melancong Pas melawat, pas kerja, pas belajar Contoh Tentuan setengah tempat Dia masuk bukan untuk kerja Bukan untuk belajar, bukan untuk melancong Tapi untuk merawat Malaysia tu jatuh nombor dua Ha, oh. hmm, hebat tak hebat. Kan? Tang mana ustaz di sudut profession perubatan. Uh, baru dapat ranking nombor dua terbaik di sudut berubat orang sakit. Faham tak ni? Uh, maknanya sebut nak merawat apa-apa orang luar negara ni banyak Malaysia lah dia kurang itulah. lah. Hak yang kita pergi luar negara tu tak lain pula. No? Ha. Pasal apa ustaz? Adalah dia punya kes uh, nisbah kejayaan dan kos perubatan, prasarana dan doktor pakar. Dia kira-kira semua, dia kira misalnya itu nombor dua. Dalam berubat orang sakit. Dalam bab menjadikan banyak orang sakit, cerita lain pula. Faham tak? Dalam bab berubat orang sakit dah. Meluat negara Malaysia itu nombor dua dalam bab menyebabkan negara menyebabkan banyak orang jadi sakit itu tak boleh faham tak ni? Dan <tuh> kalau faham ke okay. tak faham tu semang ni belakang. Baik, maksud saya ustaz ish, kata tadi kalaulah majusi masuk negara muslim. Nah. Muslim dipanggil Muslim country. Islamic country. Tiba-tiba ustaz kata kalau kawan tu dibunuh dalam negara yang Islam. Pampasannya adalah 2 per 3 per 10 ekor unta. Malaysia ustaz masuk ke mana? Negara Islam kah? Atau separa kah? Atau sekler? Sebab bawah tu dia kata, ini sama macam kisah Iaitu pada negeri yang diperintah 100% oleh orang Islam Tu saya nak minta tuan-tuan fikir asal Apakah syarat supaya Majusi ke Yahudi ke ahli kita Faham tak? Ataupun majusi yang ada Musta'man akad perlindungan depas pelancong sebagainya jika dibunuh, dapat 2/3 daripada 10 ekor unta. Syarat dia apa ustaz? Negeri itu mesti negeri muslim. Apa definisi negeri muslim? Ialah negeri yang diperintah 100% oleh orang Islam. 100% yang nak suka tahu ustaz? Pemimpin tertinggi mestilah orang Islam. Adapun orang kanan kiri kalau bukan muslim, masih namanya satu fatwa. Itu tang orang. Adakah dengan hanya orang Islam memerintah? Nama dengan Islam? Belum juga. Pasal nak kena tengok silibus. Awak orang Islam jadi ketua negara. Faham ke tak? Memerintah negara. Pakai apa? Pakai common law ke? Atau pakai Al-Quran dan Sunnah? Ijma' dan Qiyas? Kalau awak Muslim. Sabai kok panjang sampai ke punggung sebagai contoh. Tapi awak merujuk kepada common law apa law rate. ataupun apalah undang-undang yang lain Al-Quran hanya buat bacaan di rumah sahaja atau buat bacaan pemuka majlis mesyuarat agung sebagainya ataupun di ujung di usung Quran ini untuk tujuan rasmi parlimen sebagai contoh tetapi undang-undang yang digunakan pakai bukan Quran Sunnah maka walaupun hak nomor satu tu muslim oleh kerana dasar perlembagaan bukan Islam masih belum namanya negara Islam. Faham ke tak? Ha. Maka dengan dua cerita saya ni lebih kurang. Tuan-tuan ustaz, tolong buat kesimpulan saya. Negara kita ni Malaysia yang tercinta ni, faham tak tempat tumpah darah daging kita ni? Noh. Ha, duk dalam kategori ni ustaz. Saya lebih suka tuan-tuan kata lagu ni niat itu ada. Nah, ikut fizikal orang cukup iaitu pemimpin muslim. Segi fizikal orang sebagai pemerintah okey muslim. Tapi tang dia punya dasar pun bagai itu tuan kena tengok balik. Islam agama resmi okey dah. Al-Quran ijma Al-Quran sunnah ijma khias sebagai sumber okey dah. Tapi pelaksanaan perincian nah ya, tentu sekalian menyebabkan ada orang kata dengan dasar tadi dengan cukup fizikal pemerintah itu individu tu muslim tapi ada juga campur campur nah ya. ha, ha? sekalian undang-undang british sebagainya maka dia kata Malaysia ni ialah negara Islam yang bid'ah. Faham ke tak? Negara Islam tapi bid'ah. Lebih kurang lagu tuan-tuan sekalian. Orang kita ni puasa-puasa, semayang-semayang. Faham tak? Tetapi dalam masyarakat tuan, kebah kasut masjid. Lebih kurang ke tu lah. tu contoh kecil tu. Mayang-mayang tuan, mayang ni. No? Alhamdulillah. Masa orang ramai, orang tu main-main bukan main, Main, main pelari tabuk masjid. Ha, itu panggil orang Islam yang bid'ah. Masa ustaz lagi mana? Ui, hak Islam kata hak wajib buat semua tapi hak haram tutuh juga. Ha, lagu dia lagi tu. Dia campur aduk. Yang Islam suruh pun dia buat, yang Islam larang pun dia hantam juga. Itu dia panggil Muslim yang bid'ah. Bila negara kita tu pada segi dasar perlembagaannya campur dua. Islam agama rasmi. Quran, Sunnah, ini makan sebagai sumber perundangan. Tapi yang sama ada juga campur dasar dasar yang lain. Dia panggil negara Islam yang bidah. Tak apa, cukup setakat tu. Ustaz lagu mana kalau majusi tadi, faham tak? Majusi tadi, no? yang main negara kita atas nama belajar, bekerja, dapat pas perlindungan. Dia dibunuh di sini. Pampasannya, dapat tak hak kata 2 per 3 daripada sebelah kuat tu? Sebab siapa? Sebab merujukkan negara kita ni Islam yang negara Islam yang bid'ah. Ah. Jawabnya tetap dapat. Faham tak? Ustaz negara Islam bid'ah ah lagu mana? Ha buang adalah yang hak bid'ah ah tu. Biar negara Islam saja. Nak buang lagu mana ustaz? Buang common law. Buang civil, buang conventional. Nah, topaklah perkasa mahkamah syariah. Ubah akta perlembagaan 355 356 aku ha, tuah contoh ha, dia mulalah tuan-tuan Bincang -tuan. hang baru ni untuk nak bagi piao piao betul-betul negara Islam ngertilah bukan cakap orang Islam jadi ketua tapi dasar perlembagaan mesti Islam yang tidak ada campur aduk kita tuan-tuan british tinggal kita ni dia pecah siap-siap dah mahkamah dua sivil satu syariah satu bab nikah kahwin nikah nikah cerai rujuk ha mahkamah syariah bab bunuh apa semua tu tuan mahkamah sivil pula tu ada akta 356 noh contoh mahkamah syariah dan sembilan bilang kuasa 3 tahun penjara 5000 ringgit dan 6 kali sebatan tak lebih pada tu tiba-tiba konvensional sampai 20 sebatan pun boleh apa maksud Ustaz? Memperlekehkan Islam di buminya sendiri. Siapa yang buat Ustaz? Penjajah. Tak, penjajah tak ada amal lah Ustaz. Penjajah keluar lama dah. Nah, Orang-orang yang terkesan dengan penjajah. Ha, ah, tuan -tuan. Jadi saya nak habak walaupun kita ni orang panggil dengan Islam yang bid'ah, macam pun segi dasar perlembagaan. Sekalilah berlaku pembunuhan dalam orang kita. Kafir majusi tadi dia tetap dapat pampasan. Kelia sakat tu lah. Ha, baik. Itu kesimpulan lah tuan-tuan. Dia memotong dua tangan hingga pergelangan. Nah, sama macam dia membunuh. Saya tak mau pening-pening tuan. Tutup sakat tu. Nah, selesai dia bunuh. Lepas ni dia anggota pula. Kemudian, kemudian. Tak mau campur aduk takut celaru nah 15 16 20 26 dunia dah berapa ustaz dah tak ada apa balik kosong ah kita mau lagu tu ah tangguh setakat tu insyaallah bulan hadapan last code sebelum Ramadan menjelma iaitu kita sambung muka surat 29 ha ketua kelas apa tu tanda siap eh takut silaru pula mai noh ha, ah nak ulang dia empat kali contohlah tanda tanda Baik, saya nak berhenti macam kita. Tapi saya nak buat dua tiga cerita untuk anda sekalian. Dua tiga hari kemarin, kalau tuan perasan. kalau tuan, -tuan perasan. Satu mahkamah sivil memutuskan anak ini dia mesti menyara mak bapaknya dengan kadar nilainya sebulan lima ratus ringgit dan mak bapaknya mesti dibenarkan duduk dalam rumah dia tu sehinggalah mereka masih hidup faham Tuan, Tuan, itu tajuk dalam berita ni saya bila baca tajuk tu saya terkejut pasal mahkamah kena buat putusan anak tu kena sara mak pak ayah 200 setengah mak 200 setengah untuk ayah untuk bayar bil utility apa semua lebih kurang lah. Kemudahan. Untuk mak pula untuk habuan belanja makan dapur. Dua ratus setengah. Dua ratus setengah lima ratus. Yang saya terkejut tu tuan-tuan. Pasal benar tu mahkamah kena buat keputusan. Pasal apa terkejut. Pasal kita duduk kampung tuan-tuan sekalian. Faham tak duduk kampung ni? Haduk kerja motong sehari lima enam ringgit boleh. Contoh. Dua tiga ringgit. Mak dia dia bagi juga sekupang doa. Tak gaduh mahkamah suruh. Hak dia buat benang tuan, buat benang. Tu pun dua gelung, tu pun sewa. Faham tak? Tu pun benih mereka kat Cina. Dia bila. No? Boleh tuan tolak kereta, tolak mesin padi, boleh kan suar kat kat mak ni menang ringgit. Tak kena minta. Tak kena suruh. Oi, lagu mana Ustaz Nahabak ni? Nahabak kata, sampai ke tahap mahkamah jatuh tulisan, anak nasara mak ni pelik sikit lah. Rupanya tuan kita pun teringin nak baca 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 jumpalah dia punya puncanya iaitu anak ini tuan seorang pensyarah umur 39 perempuan dia ni masa tahun 97 dia telah berkahwin dengan suami dia lah, betul tak? Ha, itu senang je. Dia kahwin siapa Ustaz? Dengan lelaki dia lah. Baby lah tu. Kemudian tahun 2003, pak dia ni, rasa dah mereka menikah duduk dengan dia. Dia rasa macam okey Ya. Eh? No. Nah, ini anak perempuan dia, nombor lima, syarah pula. Duduk dengan dia. Akhirnya tuan, dia tukar nama tanah tu. Tanah tanah rumah pak mak dia duduk tu. Tanah tu, dia pergi ubah nama. Buat kat anak dia ni dengan syarat selagi dia pai hidup rumah tu mak pak dia duduk situlah dan hangpa saralah bulan-bulan itulah perjanjiannya tiba-tiba tentuan, -tiba, bau tahun lepas 2003 tu berlakulah benda insiden yang tak sepatutnya berlaku apa dia ustaz anak tu dan pasangannya suruh mak pak dia keluar dari rumah tu ha tu cerita dia anak dan suami ni suruh mak dia ayah keluar dari rumah tu Pasal dah nama dia pada tak tahu dia habaq tu suruh duduk mana tak tapi cerita lagu tu lah. Pak tak apa hati. Ini pak yang baik tuan, Pak yang baik yang dia tegas, yang dia tahu dia anak biar anak tu faham sikit. Dia tak biar lagu tu, dia pergi ke mahkamah Pak dawat Bapa sebagai plaintif, anak perempuan ni sebagai defendant. Keliar ni. Ah, perempuan dengar bagi elok ni. Selalu dia kata anak lelaki tak boleh harap, anak perempuan dia harap cerita ni lain terbalik. Anak perempuan tak boleh harap pula. Ayah eh, ustaz bukan anak perempuan tu, lelaki dia lah tu. Orang perempuan nak bela juga. Pesan dia. No? Itu lelaki dia lah tu, bukan dia. Dia okey lah, perempuan macam kami semua baik-baik belakang. Contoh. Ha, jadi, tuan-tuan, Bila mana? di dakwah di mahkamah, bicara-bicara apa -bicara, lebih kurang. lah anak tu mungkir janji. Kan? Dan mahkamah baktusan. Bahawa. Mesti mak pak dia duduk dalam rumah tu balik. Bebas keluar pergi masuk. Rumah dia apa lah. Walaupun tukar nama cerita lain. Dan mesti anak tadi. Menyara mak bapak dia. Lima ratu ringgit sebulan. Pak dua setengah, mak dua setengah. Masa hari keputusan dibaca, anak tak hadir. Katanya ada kerja universiti. Yang main menentu lah. Tuan, kita nak habak main. Bila dah keluar mahkamah, tuan, keputusan dah keluar. Tak gamak, wartawan, apa pun soal Kita tak sama luar. Mak pak pun nanti boleh tak mau sampai tarah aku tu. Bermakna tuan cerita belakang panjang sangat dah. Ish, ish, saya rasa kalau mak bapak macam kita ni, walaupun kita kadang-kadang cengih kat anak-anak. Nah, berkira kat anak-anak kadang-kadang, tu tak? Tapi sampai muka kita, nama kita, nak beranak kita, bulan suak kabang, mahkamah ni berasa ish, tak boleh tak maulah. Kalau orang luar pun selesai luar, tu dah. Tak mahu nak beranak. Tapi nak cerita panjang tu. Cerita panjang. Tuan-tuan sekalian. Jadi, bila kihlah kutuan sekalian, ada tiga benda kita boleh ambil. Eh? Pertamanya tuan-tuan, mengaji cerdik pandai cemerlang pun, ni pensyarah universiti ni. Nah, pensyarah universiti. Walaupun dia cemerlang dalam pengajian akademik, tapi akhlak belum tentu. Yang kedua, yang kedua. Nak cari pasangan anak ni, laki untuk anak kita, hak perempuan. Carilah pasangan yang soleh. Nah yang ada akhlak. Pasal apa? Kalau anak kita baik terang mana pun. Kalau lelaki tak elok tuan. Lama-lama dia hanyut pergi sekali. Itu ya? Ini cerita lagu tu. Dia anak dia baik tak nak. dulu ni okey. Lepas menikah. Mana pasangan tu. Carilah suami yang baik. Faham? Dan yang ketiga dia kata. Nah. Mak bapa mesti kena tegah. Saya tahu. Di kedah kita pun banyak, -banyak kian tuan. Lelah anak jual tanah. Pak tak boleh pas kupang. Pak mati tuan. Miskin. Bukan tak ada harta. Ada. Tapi dia kena sayang syafaqah tu lebih. Tanah-tanah ada tu. buah nama syiah ke anak. Hak ni serlong. Hak ni serlong contoh. <coughs> Tampak je abang lah. Lagi aku hidup aku nak makan hasil ni. Hmm, tak dan tuan, tuan. Nak kata apa? Jual dah terubah nama. Dah jual nama sekupang, habuk, tuan kan. Kupang habuk tapi kat pak tadi. Pak pun relax ini yang rugi ya. Kehidupan dunia apa rugi, akhirat tuan mungkin rugilah. ha, <coughs> dia kena tegah. Kalau kes tadi ada orang kata, oh, ustaz pak ni dah berkira redak, pilih anak ni juga. Jangan. Itu pak yang dayus. Pak yang dayun tuan, mana dia reza kemungkinan anaknya berlaku atas diri dia. Tak boleh, dia kena tegas. Anak tuan-tuan, ish, kupang habuk tu keluar untuk beli tanah ke rumah. Pak dia usaha tu ya. Tiba le pak bagi anugerah hebah ke apa, dia lupa daratan. No? Boleh hambat pak keluar pula, mak keluar. Eh, ini cerita panjang. Pak mesti nak tegah. Aku bagi mujur, eh, dia hambat aku pula. Mari aku balik, ya? Eh? Ha, dia nak lagu tu. Tengok pergi ke mahkamah. Tak pergi mahkamah, tak selesai. Tuan-tuan, sekalian cerita menantu bukan tak anak menantu tolong jual tanah pak mentua lagi ada bukan anak tu menantu pergi jual tanah pak mentua ha lagu mana ah ada sesak lebih kurang tuan hak tu nama bini dia dah faham tak dia gaji mata ada yang gaji mata bini dia faham? akhirnya bini tu tolong jual tanah jadi atas nama anak tapi duit boleh kat laki menantu apa habis benda tu berlaku tapi relax ya. Malah ustaz, oi, kalau kita ada buat cara panjang malu ke orang. Betul juga. Malah ustaz, oi, kalau kita riuh-riuh pun duit kena patah dah. Betul juga. Malah ustaz, oi, nak kena pun tuan anak cucu kita juga. Betul juga. Tapi tuan kena tegaklah. Daripada anak kita ada umumkan peri, menantu boleh duit peri. Kita khasar kita, baik kita jual tanah tu. Hang misparu separuh tanah mah, aku misparu aku nak guna pergi Mekah kan, pergi Korang Selatan kan. Faham ni? Ha, lagu tu. Lagu tu bau, bau, cerdik sikit pak tu. Letih dia buat kerja tuan masa muda. Oh. Dia bila zero tanah ada lah 10 lorong. Bila ada tuan tuan tak larat buat kerja, bu nama anak-anak betul dah. Betul lah dia nak bagi ni buat guna. Faham? Tiba-tiba anak lelong tuan tuan, sekupan habuk tu ikan kat, kat pak tadi. Yang anak kerja cikgu ke apa ke, ada duit ke SP Pencing umur 60, dapat RM200,000 ribu oleh SB. Ya? Yang pak tadi, fashion kerja sendiri. Nah, company sendiri yang berhak. Tak ada kilo SB ya. Tanah tu kilo SB dia. Tapi dia tak, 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 faham. Dia tak faham. Kata tanah yang dia buka tu. Dia beli tu. Itulah KWC. Masa dia tua esok. Hmm, anak tuan dapat 2 kilo SB. Tanah pak dia jual beli kat dia. Kilo SB dia. Dia pergi esok dapat pula. Pak tak ada apa juga. Saya bukan nak kata kita kena berkira dengan anak dah. Nafkah kena bagi wajib. Oh, tak bagi dua sor. Oh, faham tak ni? Tapi nak habaq kata jangan kita ni bermudah-mudah sangat. Ha, lagu tu. Baik kita belanja, sambil-sambil dekat anak. Jangan bagi anak semua tuan. Naya kita. Mati dekat tak tenang perasaan. Itu cerita yang pertama lah. Tuan tuan. Nah. Eh, yang kedua. Ni cerita juga Lah. Dua tiga hari kemarin. Ini saya cerita sikit. Dua. Pelik sikit cerita ini. Melibatkan mahkamah juga. Kes rumah tangga. Tu saya kecewa sikit Kita dah habak panjang, panjang, hurai, panjang. Lelah dia ambil sikit Saya dah habak ni. Cerita lagu ni. Nah. Saya cerita tak apa-apa kau nak. Tentu nak dengar. Nak dengar tak? Dia perempuan ni tuan. Dia dah menikah dua kali dah. Kali pertama menikah, cerai lah. Kali kedua menikah. Baru tahun lepas. Tapi bila dia menikah tuan, kata tak duduk sekali. Dia buat perang yang berdawal Kebetulan ni, yang suami baru tu beromok sikit lah. Kawan ni modeling, model, model. Ya, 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 Lagu tu lah. Kita betul ke? ya, ya, mak usai ya, ya, No, kata melawak-melawak. Tak apalah cerita. Menikah kedua tu tuan-tuan di luar negara. Usakan orang no, luar negara. Di Siam tu ya. Nikah luar negara. Oh. Mana ustaz soliah Jepun. Dah Siam. Hmm. lah. Tak apa bukan cerita apa. saya tak mahu sebut nama apa-apa nak ambil pengajaran. Jadi rupa-rupanya bila dia bernikah baru kurang 4 bulan lepas. Dia tak mahu berdawai, dia tak duduk sekali ya. Maknanya tidak pernah ber, bersekedudukan. Dan tiba-tiba celah contohnya dia berkenan pula. Dengan seorang lelaki ini, lelaki pun lelaki orang lah. Lelaki itu berkenan. Dah ratu model ni kalau kita berkenan. Tak gaduh dia, betul tak? Bila berkenan tahu sekalian, mereka nak menikah cepat lah. Petang dia pun ustaz tak, boleh hendak saya sikit lagu nak nak. Ah buat sini saya dah kelas kuliah makan ni saya masak. Tak boleh ah. Tak, tak boleh Jumpa lepas, lepas kuliah jumpa. Cerita lagi ni gini, gini om nikah di Siam. Dia kata memang tak ada sekali. Kemudian ikut hak dia faham bila tak ada sekali tu dia mengadu kat orang sana hak tukang kat nikah tu dia akan bahasa dia tercerai takliklah. Saya kata nanti dulu nak berhukum hukum tu tengok dulu. Tengok dulu tang mana? Tengok dulu tang ta'alik di surat nikah siam tu lagu mana? Tu lah hantar masyarakat nak baca. Tuan, lelah lah, lepa pun tu jari lambat kan, ambil tahun tu, kan, lah saya telefon kawan saya. Tuan, hantar masyarakat, ta'alik, hak nikah siam tu lagu mana? Hantar main, perang bagi. Baca ta'alik. Rupanya ta'alik hak cerai di siam ni mudah sikit daripada kita. Nah, saya mengaku jika isteri saya, saya pertama, pertama uh, lah. Kalau saya meninggalkan dia empat bulan berturut-turut atau saya melaku, menyakitikan dia dengan uh, dengan dengan bahasanan dengan penyakiti yang melampau atau saya uh, tidak bagi nafkah kepadanya nah maka mengadu ia kepada pihak yang berkenaan tertalak dia talak satu oh senang dia atau atau tu. Nah, walaupun macam tu saya kata, talak tu kalau nak jatuh pun setelah dia mengadu. Dia dok kira, tak 4 bulan dah nikah hari tu ni, faham tak? Dah nikah dah 4 bulan, dia tak dok sekali. Bila dia tak sudi mengadu hari ni, dia kata talak tu hak 4 bulan hari tu lah. Oi, bukan lagu tu. Talak jatuh masa dia mengadu tu lah. Faham tak? Lagi tak mengadu, tak jatuh talak tu. Dia ada pukul ibu orang. Saya hak trik awal, saya silap pergi abang. Kita tak tahu cerita. Kawan kata, Ustaz ni nak menikah. Oh, saya kata, benar elok, kenapa cepat? Hak tu buah mola saya. Benar elok, nak menikah, kenapa cepat? Mana boleh duduk, pergi duduk, mengarut lagi tu. Lepas tu timbul, tak satu dah panjang, panjang, panjang. Lelah tu menikah dah. Tu dari mari. Awak, kawan saya tengok, awak siapa? Nikah dah Ustaz. Lah siapa? Hmm, dia habaq kat bini pertama dia kata ustaz kata hak elok menikah cepat. Hak elok kena buat cepat dia pegang tu je. Panjang cerita nama sekalian saya izah hati pula. Duk cerita panjang tu bekerja faham tak? Leh-leh dia pi habaq kat bini pertama dia. Nah. Ha? Ustaz kata, bini tu tanyalah kau ni, dah cerai, aidah habis lagi dah. Eh. Kan? Aida habis lagi dah, baru 4 bulan menikah, tak ada sekali, baru mengadu dekat orang pihak suara sana. Jadi Aida tu habis lagi dah. Duk tanya hak tu lah, tanya ustaz, kita buat habis panjang lah. Kita pun tu hati awal, dah nak menikah ni, nak menikah dua pula, faham tak ni? Kita dah benar elok, jangan buat lambat, kalau buat lambat tak boleh nikah, pasal apa bini kacau. Faham lagi tak? Petua nak menikah dua, jangan lambat-lambat. Lambat tak ada terus. Pasal apa ustaz? Hak pertama kacau. Kau <tuh> nak menikah, menikah dulu pun dua abang. Dia tak kacau apa lah. Kalau kacau tak apa, dia jadi dah. Faham tak ni? Ha, itu tu petua dia. Dia petua sajalah saya pun. Dia petua lu tu lah. Mereka dah ada tu lah. Saya ni betul. Abang juga. Abang-abang kaya tak edi lah. Tu cerita dia. Kan? Nah, tak apa, tak apa, tak apa. Jadi maksud saya, itu tujuan dia tanya tu cerai jatuh ke dah dengan ta'id tadi kemudian aidah habis lagi dah sebab nikah baru 4 bulan kalau aidah tiar cuci 3 bulan dia duk kata oh, ha 4 bulan dah ustaz habis lah aidah tak apalah kita tak boleh kena cek balik lalah kata menikah dah dia hari kemarin yang syok yang tak sedar dengar yang tak syok dengar tuan, -tuan bini dia habaq kawan saya ni laki dia kata ustaz kata benar elok kena cepat ha panjang cerita Betul teh. Eh kes panjang ni masuk pejabat agama tuan dah masuk orang oh, kampung dah ambil ambil cakna lah. Sebab takut cemar karya. Nah, uh, jadi ambil cakna. ni saya tak seronok lah. Tentu saya tanya orang tamu saya tak akan habang. Siapa saya tak akan habang. Nah, tapi kes tu lagu tu. Celaru tu bos beli anak. baik. <tus> Ada kawan yang kata, hmm, Ustaz tu semang. Dia kata, nikah lah. Hmm, semang pun dah. Uh, hmm, lagu tu. Tapi tak mau tu akan sampai dosa pahala tak kira. Tak boleh aku tak tepah haidah menikah dengan bini orang. Sah tak? Tak sah. Tu cerita kata, -kata. bagi tahu kat dia balik jangan duk sekali kena pisah ni menikah bini orang. <tuk> Lepas tu timbul cerita kawan tu kata saya ni nak habaq kat ustaz malam tu so briefing kawan ni cari online. Baik siapa Perempuan tu tak baik taman hari yang lepas ustaz petang dia kata dulu kereta tu nah habaq nak postpone nikah 3 bulan lagi sebab aidah tak habis lagi nak terjun kereta oh so, awak abang lewat sangat lagu tu lah. tuan-tuan lah kena pilih juga nah calon suami ke calon lelaki. pilih Hak ha, molek-molek nah, tuan itu dua cerita lah nah sebagai penutup pada malam ni ada lagi cerita, -cerita tapi waktu pilihan lah. berkaitan dengan Kes sebenar lah, kes sebenar. Cuma tak di videokan lah. Hanya didengar dengan telinga sahaja. Tuan-tuan pun -tuan sekalian. Baik. Uh, pagi tadi, saya dalam kuliah subuh mingguan di Masjid Ihsan Tuan Kaya. Bincang kita tawhid lah. Uh, Matan Joharah tu. Dan antara makna-makna yang dibincang, timbulah fatabi'i salihah mimman salafa ha wajani bil bid'ata mimman khalafa itu antara bait yang kita baca tadi kamu mesti kena ikut orang-orang yang soleh dalam kalangan orang salaf dan wajib kamu kena mengelak jauh daripada bid'ah orang yang terkemudian timbulah isu Nak? Ah dua orang tuan saya sebut sikit RU355 noh. Boleh tak? Boleh sebut Lagu ni. Bila dibentang bang itu pun sekian, dibentang oleh ahli parlimen Marang. Kemudian disokong pula oleh dua orang, nah. Uh, daripada parti PAS sokong lah usul tersebut tiba-tiba hukum -tiba, -tiba petang tasri ataupun tasri lah, pandekar amin pandekar lah hari itu dia kata dia pendekar sikit dia stop parlimen ke empat petang mana perbahasan ditangguh untuk bulan Julai tentu apa asal tak? ayat perbahasan ditangguh ke bulan Julai itu ayat dia lebih kurang dia pun bangkit pergi nyong tu lah. Ayat nak marah pun ada yang macam-macam lah. No? Itu tuan-tuan sekalian. Dengan ayat tu saja Perbahasan ditangguh bulan Julai. Ada yang kata kenapa menghalang perbahasan. Kenapa tak ada tak ada demokrasi. Nampak tak? Itu sebenarnya adalah tuan-tuan persepsi. Ulasan-ulasan yang bagi kita lah. Lari daripada makna sebenar yang dia kata perbahasan ditangguh ke bulan Julai. Maknanya dia bukan kat bahasan. Dia bukan halang. Cuma takut masa tak cukup. Dia bagi alasan pula sebab semalam, semalam. Parlimen kita pecah rekod 20 jam ber, berbincang. Pukul ini, 9, no, pukul lima pagi tadi baru habis. Pukul sepuluh masuk pula. Malam ni kalau pederah lagi tuan, pakai lena habis. Nak bahas lagu mana? Dan kadang tak segar. Contoh. Jadi, bagi saya nak habang, rupanya ayat yang kita sebut tu, orang dengar, tuan, pahamnya macam. Dia ulah macam-macam, persesi macam-macam. Macam saya tadi Saya Sahabat panjang cerita tuan, gini gini lah dah kita. Ustaz kata, benda elok kena cepat. Lagu tu dia ambil faham. No? Tak kenal langsung. Ha. Hmm. Jadi maksud saya, ada yang menyokong, ada yang tak menyokong. Saya nak bagi ketegasan sama dengan tuan orang lain jugalah. Nah? Menolak ayu kelima ni, dia bukan sesat. Bukan sesat. Walaupun kita kata wajib menyokong. Ha, ingat tu. Faham tak ni? Tak boleh kata yang tolak tu kapiak ke sesat. Tak boleh. Tapi kita kata wajib menyokong. Pada pahaman kita. Pasal apa? Loh. Dia tujuan tu nak memperkasakan mahkamah syariah. Memperkasakan tuan. Makna nak beri kuat elok. Walaupun tak tahu perincian ni lagi-lagi. Hukuman-hukuman. Tapi tahu dah maknanya pun. Tahu dah. Nak kena bincang lagu mana, dibahas lagu mana. Tapi, atas nama pokoknya ialah memperkasakan mahkamah syariah, Mana tujuan untuk upgrade. Yang tuan-tuan kompom koi bagi elok lah. Haduh adalah kurang sikit. Tang tu pegang tajuk, sudah lah tak gaduh. Tengok ustaz nak, nak upgrade lagu mana. Perkasakan tang mana. Sebatan berapa. Tak biar tengok tang tu lagi. Tang tajuk tu. Memperkasakan mahkamah syariah. Sepatutnya sokong setuju lah. Faham? Tak kena tengok perincian. Tengok tentang title itulah. lah. Memperkasakan mahkamah syariah. Maka dan tuan. Mesti sokong. Sebab mudah sahaja. Baru dan tuan dan masa sama. Allah tak tunjuk tuan dan tuan. Akta 164. Yang diusulkan dan cuba dibahaskan. Tiba-tiba di stop. Sebab apa? Ada orang bandang. Tapi nak habang, ada orang yang dia bantah RU355, tiba tak bantah pun aktan 164 ni. 164 dia lebih bahaya daripada akidah. Tapi tak ada siapa bantah. Tiba-tiba RU355 pakat bantah pula dah. Hak mana lebih besar? Hak ni perkasa mahkamah sya. Pasal apa? Pergi bantah mutlak. Yang 164 di di usul, itu boleh menyebabkan merosakkan akidah anak-anak. Tapi tak siapa bantah. Hal ini melibatkan kita awak tak bantah. Yang nak memperkasakan mahkamah syah, kenapa dibantah? Ha, jadi satu saya rasa, saya rasa lah. Nah, kita pilih politik pun, sentimen kita mestilah agama. Agama, bukan kepartian. Salah sangat-sangat kalau kita tu ambil hati non-muslim, kerana nak jaga pakatan sebagainya, kerana nak jaga pakatan Yang ada non-muslim Yang tak sokong 355 ni Kita bertumpang kata tak sokong sekali Bukan daripada lubuk hati contoh Mulut saja sebab apa nak jaga pakatan Maka tuan hukumnya haram ya? Sekiranya pertimbangan kita tak sokong Kerana nak jaga hati Kumpulan pakatan kita ni Hukumnya salah hmm. Kalau dia betul-betul tak sokong Kerana ada alasan hujah lain silakanlah tapi kalau kena jaga hati grup saja, pakatan saja, tentuan, non muslim pula tu, kalau kita sokong pecah pula, jangan sokong. Baru depa sama dengan kita. Hukumnya haram. Ha, nak ambil hati tentuan. pada perkara yang salah, salah hukumnya. Ha, uh, uh, saya rasa cukup setakat tu kot. Nah. Uh, baik, wallah subhanahu wa ta'ala a'la wa 'alam bis Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن وله اللهم مرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة الحملة رب العالمين saya nak bagi tahu tuan tuan insyaallah hari ahad أنا anak sulung saya lah nah anak sulung saya akan bertolak ke Mesir bersama dua atau orang juga anak-anak Kedah ni yang akan sama belajar di Al Azhar. Nah, jadi yang kebetulan ni lebih kurang 4 trip sebab ramai pun 4 trip lah bermula pada Ahad ni. Dan walaupun dalam keadaan sekarang ni mesti macam disebut lah diisytiharkan daurat kerana dua letupan di dua gereja Nah. Pertama di Tanta yang mengakibatkan kematian 27 orang dan di Iskandariah sebelah orang atau sorry 14 orang itu benda yang bukan kali yang pertama yang kedua berlaku lah dah berkali-kali zaman saya duduk di Musa masa zaman master pun berlaku masa PhD tuan berlaku juga letupan di gereja ni menyebabkan kematian cuma istadurat ni untuk memudahkan kerajaan Musa bertindak untuk mengatasi lah siapa menangkap siapa yang buat demikian itu aja tidak melibatkan tuan uh, uh, sektor sosial orang ramai ni mana kejadian macam biasa anak-anak kita yang belajar sana pun bagi tahu normal kelas ada macam biasa pengajian macam biasa kehidupan macam biasa cuma isyarat untuk memudahkan kerajaan ni untuk dipanggil buat kerja penangkapan atau sebagainya lah lagi pula bila bila tentuan isyarat serta langsung dia akan naikkan balik imej tentera. Faham tak? Ada. Bila dorat, tentera yang ambil alih. Asyik tu memang tak tentera ada pun. Tiba-tiba tu satu tentera akan ambil alih pula. Mana orang akan lebih nampak, berterima kasih lagi lah. Pada pula. Contoh. Tak ada dapet raya pula, mana tentera lah. Jangan orang lain. Ini <tutuh>, nak kena aku kecua. Faham tak siapa apa? Faham tak? Orang politik tu ada pikir lagu tu lah. No? Dia fikir, oh kena, kena kita juga. Apapun insyaAllah untuk mendakarkan anak-anak kita ni, pergi selamat dan aman berjaya insya-Allah. Wallah subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam bis